macam mana kita nak bayar PTPTN dekat Shopee? Caranya macam ni. Korang buka Shopee dan pilih tiket top up and bill. Lepas tu, dekat bahagian bill, korang pilih PTPTN. Korang pilih bayaran balik pinjaman. Lepas tu, korang masukkan nombor IC. Lepas korang masukkan nombor IC, korang semak account type dan education level korang. Lepas tu, korang masukkan amount yang korang nak bayar. Kalau korang ada coin yang banyak, korang boleh redeem coin dan korang akan dapat discount.